12.51 semata-mata untuk apa? Iaitu untuk saya dapatkan faham rasa panas terik tadi itu bila bermain di dalam gelanggang seperti Kampung Atar, kalau duduk di Terengganu itu Dewan Zinc itu memang tak boleh nak bertahan. Jadi apa yang saya buat lari dengan panas itu adalah untuk menyesuaikan keadaan rasa saya bila bermain. Saya tidak perlu nak mengeluh, tak perlu rasa nak panas. Seperti inilah yang saya nak beri share dengan you all. Ya. Jadi besok adalah satu hari yang mana kebanyakan saya akan tunjuk teknik-teknik, keseluruhan teknik-teknik. Ya. Kalau boleh dapat semualah sebab satu hari setengah ni memang agak pendek sangat. Ya. Tetapi yang penting ialah ikut daripada informasi apa yang saya nak salurkan, apa yang saya nak beri kefahaman kepada anda semua. Kalau ianya boleh diterima melalui cara anda mendidik pemain-pemain anda, ambil. Kalau tak ada, just leave it macam tu maksudnya tu. Tapi yang penting ialah apabila besok mempunyai pengajuan soalan-soalan ya, daripada anda semua adalah satu yang baik ya. Tidak balas ini adalah yang penting dan saya boleh tahu sejauh mana idea-idea atau pemikiran anda semua sebagai seorang coach atau bakal-bakal coach yang untuk mendidik pemain-pemain ke arah lebih jauh lagi. Sebab apa? Seperti saya cakap tadi, walaupun badminton adalah satu permainan kemahiran. Kemahiran contohnya, kalau saya tak pegang raket, dia tak tahu macam mana saya akan gerak. Dia tak tahu macam mana saya nak pukul. Tetapi ianya adalah sense. Ya. Benda itu ialah